Pada 23/2/2016, jam kurang lebih 9.45 pagi, bertempat di persebelahan JT Penambang Pulau Gaya. Sebelum tangkapan dibuat, kita menerima maklumat daripada awam-awam yang mengatakan akan ada satu urusan untuk pembelian bahan letupan di kawasan tersebut. So, tindakan susulan dibuat dan polis marin telah berjaya menangkap seorang lelaki berbangsa Filipin, umur 39 tahun. Seorang lelaki Filipin, umur 39 tahun, bangsa Sulu. Dan susulan daripada tangkapan tu, hasil daripada maklumat yang disampaikan oleh suspek pertama, pihak marin telah berjaya menahan seorang lelaki di depan sebuah hotel, hotel di Bandaraya. Dan tangkapan pertama ingin saya jelaskan di sini, tangkapan pertama di dalam sebuah kenderaan, pihak anggota marin telah berjaya menjumpai sebanyak 100 unit detonator di dalam kereta tersebut, dan juga 8 gulung sumbu, semuanya sepanjang 50.68 meter, 4 tampik baja amonia nitrate 100 kg. Suspek yang kedua di depan hotel berjaya menemui dua bungkus plastik mengandungi racun sodium cyanide.